aku. Hai, assalamualaikum. Selamat datang ke The Soal Manas Channel. So, hari ni kita nak tengok pokok Cycas revolata. Pokok Cycas revolata ni adalah pokok bogak Jepun yang menjadi perhiasan yang cantik di tanah Melayu kita ni. Jadi, kita nak tengok macam mana kita nak ambil anak dia untuk kita semai. Sebab kalau dalam rata-rata kita nak beli anak pokok Cycas revolata, pokok bogak Jepun ni, kita boleh tengok harga dia daripada lingkungan RM50 hingga ke RM100 untuk anak saja. Belum jadi besar macam ni kalau dalam pasu. Dia akan jadi lebih mahal, dan kalau bentuknya rare akan makan hingga ke ribuan ringgit. Saya ni tak berapa pandai sangat nak ambil pokok Cycas ni sebab baru-baru berjinak dengan pokok Cycas ni. Sebab pokok Cycas ni bila kita tengok cantik, tersusun, elok. Bila kita jaga dia punya daun, daun dia akan jadi cantik. Memang cun lah pemandangan kat rumah kita tu. Jadi bila kita nak ambil ni, kita ajak seorang yang lebih arif berkenaan pokok Cycas ni. Saya ajak Abang Azimi, iaitu rakan saya, untuk tunjuk cara-cara nak ambil. Jadi kalau kita tengok cara dia ambil, dia congkil daripada bawah untuk dapatkan anak pokok Cycas ni supaya tak terpotong di bahagian batang anak pokok Cycas ni. Okey, congkil hingga ke perdu dia sebab dia bercantum dengan pokok induk. Jadi daripada sebatang pokok besar ni, kita dapat 9 anak pokok. Bayangkan kalau satu pokok bernilai RM50, kita dah kena keluarkan RM450 untuk dapatkan 9 anak pokok. Tapi untuk dapatkan 9 anak pokok ni, kita perlu semai dahulu sehingga akarnya keluar. Sebab akarnya tak ada, dia perlu semai dalam masa 1 bulan hingga ke 2 bulan untuk keluarkan akar. Nampak pengorbanan tu tinggi untuk dapatkan akar yang sihat, barulah boleh jual ataupun kita buat perhiasan di rumah. Okay guys, dekat depan saya ni ada 9 anak pokok bogak pelbagai saiz yang boleh kita semai untuk keluarkan akar. Kemudian kita pindah kepada pasu yang bersesuaian. Kalau kita nak semai terus dalam pasu pun boleh, tapi kita kena tunggulah sehingga sebulan ataupun kedua bulan untuk akar dia keluar. Jadi jom kita tengok proses. Okey, proses pertama adalah proses merawat luka pada pokok-pokok tersebut. Okey, pokok-pokok ni lukanya terdapat pada bahagian yang kita cantas pada anak pokok tersebut. Kita tengok bahagian luka, jadi kita sapu supaya luka-luka tersebut dapat dikawal supaya dia tak busuk. Okey, jadi seterusnya kita buat pada kesemua anak pokok yang kita dapat tadi. Pastikan bahagian-bahagian luka kita cover dengan kapur makanan. Semua anak pokok kita sapu di bahagian luka-lukanya supaya dia tak rosak. Dan kita tunggulah sebulan ke dua bulan untuk dapatkan akar yang baik. Tapi jangan lupa untuk kita letakkan penggalak akar. Penggalak akar dapat membantu mencepatkan pertumbuhan akar yang kita perlu tunggu sehingga sebulan ke dua bulan. Tara, kita biarkan selama sebulan hingga ke dua bulan, dapatlah hasilnya.
Semoga perkongsian ini dapat membantu rakan-rakan dan semua pencinta pokok-pokok hiasan. Bye. Kalau anda rasa video ini menarik, apa tunggu lagi? Subscribe, like dan komen. Sharekan kepada kawan-kawan apa yang kita boleh kongsikan bersama. Okay.